So kita dah record, saya akan share balik saya punya screen. Okay, kalau ada soalan nak tanya, boleh saja bertanyakan di ruangan chat. Kalau saya tak perasan nanti Cik Ismail akan inform jugalah. Tapi saya ada dua screen, saya akan nampak jugalah. Okay, so saya pergi dulu pada slide. Okay, so untuk modul hari ini yang penting nombor 1 sampai nombor 5 itulah. Okay, apa itu data stream, macam mana nak install dan sebagainya. Okay, sebab biasanya pelajar dia akan hadapi masalah untuk orang kata install ni lah. Kalau install tu tak berjaya, nanti sekarang dia akan menghadapi masalah untuk orang kata macam mana nak gunakan kedua-dua database tu. Okay, so duration walaupun juga email tu saya terletak sampai 3.5, tak ada masalah. Kita akan orang kata buat juga sampai 4.5. Okay, kalau habis ke 4 awal, kita akan habis awal lah. Dan kemudian sesi recording ini kita akan letakkan di link yang sama, page yang sama di website library perpustakaan, library.uitm.edu.my, di bahagian events announcement itu kita akan letakkan nanti recordingnya. Tapi kita tunggu sekejap lah sebab dia ambil masa untuk dia compresskan semua recording ni. Okay. So, untuk hari ini, okay, yang penting sekali kita nak tahu okay, apa itu data stream. Biasanya bila kita dengar je data-data stream ni, diorang ingat semua tu data saja, apa yang berkaitan data. Sebenarnya data stream ini dia mengandungi financial. Ini term-term business ni, term-term yang orang accounting expert, term-term yang AGPS expert. Okay, mengandungi financial, macroeconomics, kemudian di dalam tu dia ada pelbagai current. Maknanya yang memang kita boleh nampak daily updates ataupun historical time series. Bila saya cerita pasal historical, ada setengah data tu mengandungi data yang kebelakang, iaitu 30 tahun. Dan bila saya try juga tengok yang flyers dia yang baru tu, ada juga data yang sehingga 60 ke 70 tahun. Bergantung kepada apa yang database ni ada. Okay, kemudian apa yang lagi dia cover, selalunya pelajar dia nak cari apa? Yang inilah antaranya equities, dia nak cari tentang interest rate, exchange rate, data economics, commodity, apa lagi? Itu antara term-terms yang biasanya pelajar cuba cari data dalam ni. Okay, so di dalamnya dia ada financial data, kemudian dia ada real time dan historical. Macam saya cakap tadi, kita boleh tengok daily, kita boleh tengok monthly, kita boleh tengok quarterly, kita boleh tengok annually, yearly dan sebagainya. Okay, kemudian dia akan integratekan semua yang berkaitan dengan financial dan juga economics data. So ini semua masa mula-mula kita dapat tahu tentang database ni pun kita macam apa ni, asset classes ni apa. So macam kami di pustakawan, kami tak expert term-term business dan economic ni. Jadi kita boleh membantu pelajar in terms of kalau dia nak cari tentang exchange rate, dekat mana data tu dia boleh tarik. Jadi selepas itu biasanya untuk sesi ni kita akan bagi pendedahan features-features yang penting-penting yang pelajar biasa guna untuk cari data. Okay, tapi bila pelajar tu kadang-kadang dia datang dekat kita tu siap bawa research question. Independent variable dia dengan dependent variable lah. Kat situ kita jam lah sebab kita boleh tolong dia guide kat mana nak cari data ni. Maknanya tetapi kita tak adalah expert sangat. Macam saya pun biasanya mula-mula kalau kita yang basic, kita tahu annual report. Tetapi dalam annual report tu ada macam-macam rupanya. Ada balance sheet, ada dan macam-macam, ada punya figure-figure yang kita sebab kita bukan orang bisnes, kita tak berapa expert lah. Tetapi kami akan cuba sehabis baik untuk membantu pelajar. Okay? So bila kita bercakap tentang economic series pula, biasanya yang selalu sudah nak cari macam data country, GDP, berapa import export, liability, debts dan sebagainya country. So ada di dalam data stream professional ni. Okay, so data stream ni nak cari kat mana? Okay, yang penting ni antara yang selalu tanyalah. Saya nak cari tentang company punya information. Okay, kemudian saya nak cari top company dalam bidang tertentu. Contohnya dalam bidang telecommunication, dalam bidang industri banking, dalam bidang construction. Jadi kita boleh dapatkan data ni based on company punya industri. Okay, so ni antara yang selalu kita jumpalah, data-data yang sering dicari oleh pengguna ataupun pelajar. Okay, so dekat mana kita nak install? Yang penting sekali bagi data stream ini anda perlu install. Okay, sebab apa? Sebab kalau tak install nanti macam nak cari, macam nak guna. So untuk pengguna di luar sana, pergi saja kepada website easyaccess.library.uitm.edu.my. Kemudian di bahagian format tu pilih financial tools. Jadi kita dah letak dua-dua. Okay, jangan klik yang data stream professional atas tu. Itu dia punya website general dia. Tetapi untuk install, klik pada data stream installation tools. Okay, so bila klik pada data stream installation tools,
Okay, dia akan keluar page ni. Dia ada keluar page data strip installer. Kemudian kita dah memang letak dah dekat sini. Download ikut step-step yang telah dinyatakan. Dekat link yang ini. ino.library.uitm.edu.my/50050. So dia dekat sini. Kita dah letak dia punya. Sebab kita try untuk compresskan zip file. Okay. Dan ada juga pelajar yang dia datang jumpa saya face to face. Datang ke library Puncak Alam. Dia bawa laptop dia. Sebab kadang-kadang bila dia dah cuba install tak berjaya. Ada benda-benda yang tak keluar, tab data stream tu tak ada ataupun ada error-error yang terpapar dekat dia punya komputer. Bermakna yang itu anda boleh datang jumpa kami di Perpustakaan Pitakan Perpustakaan Alam atau perpustakawan yang berdekatan dan dia akan bantu untuk installkan di laptop masing-masing. Okay? Baik, seterusnya, okay, installation guide ni, okay, walaupun dekat dalam tu dia dah compresskan macam-macam file ada dekat dalam satu zip file tu, untuk anda install data stream ini, pastikan ikut dia punya step nombor satu. Install net framework ni. Okay, ada setengah laptop yang dah sedia ada. Jadi bila dah sedia ada tu dia akan paparkan. This computer memang dah ada this software. So just click OK saja. Jangan panik pula. Alamak, dah ada nak buat apa? Okay, abaikan sajalah kalau dah ada. Okay, yang penting komputer tu updates. Biasanya komputer laptop yang anda beli sekarang ni memang dah ada dah install .NET framework ni. Okay, kemudian ini kena ikut nombor satu. So saya letak satu, install .NET framework. Second step, SVG view. Okay, so ikut je klik OK, OK, OK sampai habis. Okay, step ketiga ni biasanya orang akan panik sekejap. VS Store ni nak pilih 64 ke 86. Okay. Sekarang ni kalau siapa yang tengah ada pegang komputer ke laptop ke masing-masing. Okay. Cuba klik dekat My Computer, right click. So dekat My Computer, right click tu anda akan jumpa. Okay. Sekejap saya buka dekat saya punya. Dekat this PC ke, right click, anda pilih Properties. So bila klik properties tu anda akan tahu anda punya version ni dia ada bagi tahu system type anda adalah 64 ataupun 86. Okay, ada yang jumpa? Cuba tulis kat chat anda punya version tu 64 ke 86. So pilihlah salah satu, jangan nanti system type dekat komputer 86 pergi install 64 pula. Okay, dah check dah dekat my PC ataupun this PC ataupun my computer, cuba check. Right click, kanan, properties. Nurul Safina punya 64. Jadi install yang 64 punya. Siapa 86, install 86. Okay, yang lain dah check dah. Dia macam tricky sikit lah tapi lepas tu ikut susunan. Susunan yang saya dah letak ni, nombor satu apa. Okay, Safwan punya 64. Nombor dua apa. Kena ikut tertib dia, step by step. Syairah punya 64. Saya punya pun 64. Okay. Kemudian dah settle nombor 1 sudah, nombor 2 sudah, nombor 3 sudah. Okay. Nombor 4. Okay. Apa beza dia? Memang komputer tu dah didatangkan dengan 64 ataupun 86. Ni orang komputer, sains komputer tahulah. Janji ada salah satu tak ada masalah. Jangan tak ada langsung. Okay. Kemudian kita pergi pada step nombor 4. Data stream DFO admin. Kemudian nombor 5, data stream chatting admin setup. Dia tak boleh skip-skip, tak boleh tak cukup apa semua. So kita memang dah letak elok-elok dah ni dekat sini. Dia punya, Cik Smart pun dah letak di bahagian chat. Dia punya link tu. Okay. Seterusnya, pastikan anda semua mempunyai Microsoft Excel yang license. Jangan guna pirate, jangan guna WPS, jangan guna yang ada keluar product activation fail tu. Sebab nanti dia akan mengganggu. Ada kebanyakan user tu mengganggu sikit lah. Dan kita tak recommend kalau anda ada jenis yang komputer yang bukan laptop tu. Dia bawah sikit daripada laptop tu. Cik Smart, notebook kan? Dia setengah notebook tu spek dia macam basic je. Jadi bila nak install benda ni dia ada masalah. Pastikan anda guna laptop dan juga pastikan version dia tu adalah version Excel 2013 ke atas lah. Jangan lower spek. Jangan guna 2010, jangan guna 2007, version lama-lama. Dia tak support nanti. Okay. Cuba check Microsoft Office masing-masing ataupun yang paling latest 365. Tak ada masalah. Office Excel masing-masing version berapa? So dia sedikit tricky lah untuk install ni. Kadang-kadang diorang lepas ni step 1, 2, 3, 4, 5 okay. Tetapi lepas tu nanti dia ada apa orang kata dekat yang
office tu. Ah, Nur Syahira 2010 hasil upgrade. Kalau pelajar UiTM anda akan dapat akses 365. Ah, kena minta mohon melalui Infotech. Okay. Ada tak yang pakai 2010, 2007? Dia akan nanti mengganggu juga. Ah, kena pergi, macam dia nak check bila anda buka Excel tu dah tahu dah. Dia akan keluar biasanya pop-up. Bila nak macam nak mula-mula opening tu kan, dia akan bagi tahu version berapa. Okay. So, settle part installation. Okay, yang lain version berapa? Microsoft Excel ataupun Office lah. Okay, dah jumpa dah version berapa. Biasa bila kita buka je Office, Excel ke apa, kita dah tahu dah dia version berapa. Okay. Okay, so ini step by step. Yang atas ni adalah data stream charting add-in. Di bawah ini adalah data stream DFO. Okay, so tak ada masalah kalau komputer okay, software semua okay, stabil, okay, dia akan terus tak sampai berapa minit dah siap dah. Finish, klik finish. Finish tu maknanya dah siap. Dua-dua ni dah siap. So nak tahu dia wujud dekat mana, okay, bila anda berjaya install ke 5-5 step, dah berjaya ikut step by step tadi, bila buka saja Excel, akan ada keluar tab yang ini. Thomson Reuters Data Stream. Ada tak yang dah ada kat dalam ni? Mungkin ada pelajar-pelajar ni sebelum ni memang dah pernah guna data stream ke? Ah, Syairah dah ada. Excel berapa tadi? Syairah. Ah, itu tak masalah lah. Mesti punya version 2010. Tapi check balik. Kalau 2010 anda okey-okey. Tapi sebab saya pernah jumpa juga pelajar, dia version 2010 ada masalah juga. Ada setengah bila nak run data tu. Okay? Okay, seterusnya saya memang letakkan di sini. Ini adalah step by step. Sekiranya Thomson Reuters Data Stream punya tab ini tidak muncul. Okay, biasanya pelajar dia dah install ikut step by step. Kemudian dia telefon ataupun dia kata saya punya Excel tak keluar benda ni. Okay, sebenarnya dia ada dalam Excel tu tetapi dia hide je. So ikut saja step by step. Okay, dia sebenarnya berkaitan dengan anda punya add-ins. Okay, dekat Excel tu, sekejap kalau saya stop sharing. Sekejap Okay, dekat dalam Excel ni. Okay, kalau tengok. Sekejap. Saya share screen nak bagi nampak. Okay. So dekat Excel ni sebenarnya dia ada dekat atas ni. Tapi orang panik dia tak ada. Sebenarnya ikut je step ni. Pergi dekat file. Okay. Pergi dekat option. So step by step tu dah ada. Dia sebenarnya setting dekat sini. Dekat bahagian add in. Antara nak appearkan ataupun enable ataupun disable lah. Sebenarnya dia dah ada dekat sini. Nampak. Dalam anda punya add in tu dah ada. Kalau perasan nampak data stream charting ni dah ada. DFO add in Excel tu pun ada. Okay, sebenarnya dia dekat sini, dekat manage ni. Antara nak on kan ataupun tak nak off kan. Okay, dia bukanlah tak berjaya install, dia terhype sekejap. Okay, boleh? Okay, so ikut je nanti step by step yang saya dah bagi tadi. Okay. Nanti slide ni kita akan share dalam grup WhatsApp. Cik Ismail akan share nanti grup WhatsApp yang ada dekat chat. So apa-apa nanti boleh tanya dekat situ. Okay, slide ni pun kita akan share nanti. Okay, so step seterusnya, okay, adalah pada anda semua sila hubungi pustakawan, okay, di website library, contohnya di library Pita Kampus Pujuk Alam, okay, kita ada chat with librarian punya function dekat mana-mana website library pun, UiTM, jadi anda perlu menghubungi pustakawan untuk mendapatkan ID dan password. Okay, so sekarang ni kita nak buat apa? Berjaya dah ada benda ni, Thomson Reuters Data Stream. Kita nak masukkan ID dan password. Selalu bila kat sini orang tanya lah mana tempat nak letak ID password. Okay, sebenarnya dia ada di dalam option. Okay, dekat bahagian option tu, pastikan anda klik pada tab Thomson Reuters Data Stream. Di bahagian option ni, okay, pilih Data Stream for Office. Okay, so bila pilih Data Stream for Office, dia akan keluar yang ini. Okay, siapa yang tengah on anda punya laptop sekarang ataupun anda ada second device ke, cuba check ada tak keluar kat sini connection setting. So bila klik connection setting, barulah ada tempat untuk meletakkan ID dan juga password. Ini sekali je buat.
Melainkan bila anda try nak log in, dia kata ID password tu dah ada orang guna, jadi anda kena request ID password yang lain pula daripada pustakawan. Okay. Setakat ni boleh. Okay, yang lain okay. Ada 154 ni petang-petang ni. Okay, Nur Syairah okay. Okay. So kat sini tempat dia. ID password tu untuk kita setting. Saya setting sekali je lah. Okay, dia untuk single user saja. Satu user biasa pustakawan akan bagi satu ID, satu pas dan password saja. Okay. Walaupun tadi saya maklumkan kita ada 10 ID password, kita tak bagi pun kalau pada pelajar ataupun pencerah minta tak bagilah semua 10-10 tu. Okay. Sebab kita risau. Risau penyalahgunaan ID dan password. Selalu kita buat iklan lah. Please jangan share. Please jangan bagi kat saudara mara. Please jangan bagi kat kawan-kawan, kat universiti lain ke apa. Okay. Sebab langganan ni dia harga dia sangat mahal. Masa zaman saya 5-6 tahun ataupun 7 tahun dulu di pengalaman data pun dah dekat juta jugalah harga dia. Okay. Yang sekarang saya tak tahu harga dia berapa. Bayangkan. Jadi kita harap anda tidak menyalahgunakan ID dan password. Okay. So ada tak yang dalam ni dah ada ID password? Ada tak yang dah dapat dengan pustakawan ataupun ada yang tak dapat lagi boleh contact chat with librarian. Kena bagi nombor matrik dulu untuk kita verify baru kita bagi ID password. Okay, ada yang dah ada ID password? Okay, Nur Syairah dah ada. Yang lain-lain? Tak ada lagi. Okay, nanti boleh contact lah. Okay. So seterusnya. Okay, nak onkan dia bila dah masukkan ID dan password, senang je. Hidupkan yang hijau ni. Okay. Kalau saya tunjuk sekarang, okay, dekat Excel ni. Okay. Nampak? Sekarang ni warna merah. Okay. Okay. Sekarang warna merah. So, tak online lah. Okay. So, tu cara dia. Make sure dia hijau. Okay. So, bila kita nak tahu dia boleh function ke tak boleh function, dia ada dekat static dengan time series ni, dia dah bertukar colour. Okay, dia dah bertukar colour. Betul tu, Cik Ismail. Lepas ni lah boleh minta nanti ID password. So, saya tunjuk dulu. So, mungkin ada yang masa saya tengah tunjuk ni, diorang nak buka juga kot. Okay, tapi memang tak cukup lah sebab kita cuma ada 10 ID password. Later lepas ni, okay. So, bila dia dah bertukar colour, bermakna anda dah online dah. Ini dah boleh start menggunakan, dah start boleh menggunakan database, data stream. Okay. Okay. So, seterusnya, okay, apa yang penting sebenarnya bila kita nak gunakan data stream ni, yang penting adalah di bahagian static dan juga time series. Okay, so static ni, okay, biasanya bila kita nak cari apa-apa juga, value ke ataupun data dan sebagainya, okay, yang ada dekat sini saya bagi contoh, contohnya company name. Okay, nama company. Dan perlu diingatkan, nama company ni perlulah nama ownership betul-betul. Ini saya bagi contoh yang selalu saya jumpa lah nak cari data company Pro2 ataupun company Proton. Kenapa tak jumpa? Kenapa tak jumpa? Sebab Proton dia punya nama ya. Yang kita selalu dengar nama-nama komersial ni Proton lah. Tapi sebenarnya dia pun ownership dia sebenarnya adalah under Student Business saya tahu. Proton apa? Saya sebut Proton, tapi sebenarnya kalau kita cari dia punya info background, nama yang memang kita kata nama company itu adalah nama dia. DRB High Comma, adalah nama panjang lagi. Okay. Okay, kemudian pastikan bukan nama-nama komersial yang kita dengar, itulah pastikan nama company itu yang betul. Dan di dalam data stream perlu diingat bahawa yang ada di dalam ini adalah yang public listed. Yang public listed dan company yang tidak mati, inalillah, merging, tidak ada. Okay, yang paling ketara nanti yang kita akan nampak adalah sekiranya anda ingin mencari data tentang bank. Okay, bila anda pergi pada country Malaysia kemudian kita narrowkan kepada bank, hanya ada 10 bank saja. Kenapa ada 10? Sebab dia hanya bagi yang mak dia, parent dia, yang utama 10, bank-bank utama. Contohnya Maybank, CIMB, kenapa tak ada Maybank Islamic? Kenapa tak ada CIMB Islamic? Yang itu anda kena beralih kepada pangkalan data ikon. Itu sedikit perbezaan yang boleh saya inform dulu lah awal-awal ni. Okay. So di sini, okay, static ni anda tidak mahu buat comparison. Comparison maknanya nak buat macam 3 bulan, apa lagi? Nak buat comparison 2 tahun, 5 tahun punya comparative, punya time frame. Okay. Kalau anda nak spesifik bulan, spesifik tahun 2010, 2019. Okay, ataupun nak buat daily. Contohnya 1 hari bulan 1, 2005. So kena type lah.
Dia kena type. Contoh 1 slash 1 2015. 2015 punya data untuk 1 hari bulan 1. Okay. Kemudian, okay, berbeza pula dengan time series. Okay, so kita ingat time series ni kita boleh buat comparative in terms of daily. Nak buat weekly punya ke comparison. Nak cari data bulanan ke. Apa lagi? Ikut quarter-quarter ke. Sukuan-sukuan ataupun tahunan. So negative 2Y yang memang telah ada di dalam data streaming. Okay, jangan ingat negative 2Y tu orang selalu salah ingat ya. Tapi bukan. Sebab kat sini saya dah pilih negative 2Y tu adalah frekuensi dia daily. Bermakna dia ada 2 hari ke belakang. Okay, 2 hari ke belakang. Kalau saya ubah negative 5Y, frekuensi dia saya pilih yearly. Bermakna 5 tahun ke belakang. Okay. Dia memang dah memang automatic. Dia memang letak macam ni. Memang dia dah set dalam dia punya sistem. Okay. Kemudian ada setengah tu. Okay. Saya cuba juga yang TS ni. Kita boleh tick ataupun kadang-kadang bila kita dah tick, dia ada keluar macam error tak berjaya. Make sure anda untick sebelum anda nak submit, nak run sesuatu data tu. Okay. Ada setengah laptop atau komputer tu dia by default dia klik. Dia dah tickkan box TS for each item ni. Tapi kalau bila anda dah tick ataupun komputer laptop tu by default, percayalah bila anda submit dia akan keluar macam error macam tu. So abaikan saja, untickkan balik. Okay. Baik, seterusnya. Okay, di dalam data stream ni dia ada satu function yang kita panggil sebagai data stream navigator. Okay, saya explain dulu data stream navigator ni. Sebab data stream navigator ni lah yang penting. Okay, dan perlu ada internet connection. Walaupun dulu-dulu orang kata dia tak perlulah, dia tak perlu ada internet. Sebenarnya dia memerlukan internet connection. Okay, dan saya tak recommend anda guna wifi lah. Kadang-kadang ada yang kat rumah ke apa kan, dia connect dengan mobile data. Saya tak recommendkan sebab nanti dia akan keluar error yang hashtag name tu sebab dia tak berjaya jumpa. Dia perlu ada strong internet connection dan saya cadangkan anda guna direct. Yang mana kabel yang biru tu semua tu, pastikan kalau ada modem ke apa, tarik direct ke internet lah. Okay, sebab kadang-kadang nanti DFO navigator ni berpusing je bila anda nak cari data. Dia tak keluar yang cantik macam ni. Dia tak keluar yang cantik macam ni. Ni bermakna dia dah okey lah. Okay, so nanti kita pergi tengok macam mana layout DFO navigator ni bersama-sama. Okay. So DFO navigator sebelum kita nak klik, okay, penting untuk anda tahu. Okay, perasan tak tadi dia ada find series dan juga data types dalam time series dan juga dalam static tadi. Okay, so benda ni memang wujud. So find series, make sure anda tahu anda nak cari data apa. Okay, so nanti kita tengok dalam find series tu dia akan pergi ke data jenis-jenis apa, kategori apa. So yang stand, yang general saya letak kat sini, anda nak cari tentang equities, nak cari data company dan sebagainya. Okay, dia duduk di dalam find series. Okay, kena identify dulu. Kemudian baru kita pilih pula kepada step seterusnya, data apa yang awak nak cari. Contohnya nak cari tentang prices ke, nak cari market value ke, total return asset ke, nak cari tentang ratios ke, baru kita pilih di ruangan data type. Sebab ada juga setengah tu dia terbalik. Dia kat data types ni letak nama company, find series tu yang dekat total return asset ratio dia sebagai terbalik. Yang tak jumpa lah. So jangan tersilap, jangan terbalik. Okay, so nanti kita tengok macam mana find series tu, apa yang ada dalam tu, data type apa yang ada di dalam. Okay. Okay, so ni DFO navigator tadi. Okay, yang ini yang bila kita klik, dia ada apa? Dalam equities, dia ada group-group dia. Okay, dalam interest rate, dia ada group-group dia. So ni banyak sebenarnya di dalam DFO navigator tu. Sebab tu penting untuk anda identify dahulu data apa nak cari. Jangan main agak-agak ataupun main nak test-test ke apa ke. Sebab biasa pelajar ekonomi, biasa dia dah tahu dah data apa dia nak cari. Okay. So ni antara apa yang ada di dalam DFO navigator data types. Okay. Setakat ni okay, boleh? Boleh follow? Okay, saya dah print screen dah DFO navigator ni. Okay, Safina okay. Orang lain okay. 192. Tadi ada 172 kan? Okay, Izzet okay. Okay, so dekat bahagian DFO navigator ni sebenarnya kita ada sama ada macam sebelum ni, anda boleh masukkan keywords. Dekat bahagian explore ni kita boleh masukkan keyword. Bermakna kadang-kadang kan student dia contohnya dia nak cari tentang macam ni lah, Malaysia consumer spending.
still economic ni data kan. Jadi dia masukkanlah keyword. Boleh dekat bahagian sini ataupun kalau saya klik explore tu, dia akan keluar yang ini. Nampak? Dalam equities ni kalau kita klik, dia akan keluar ada lagi sub-sub-sub kategori. Dalam economics ada sub-sub kategori dia lagi. So step-step satu ni dia ada pecahan-pecahan sub-sub section dia lagi. Kategori data apa yang ada. Ini baru dia punya layout yang pertama sahaja. Okay. Baik, seterusnya. Okay, kalau tak guna macam saya, kalau kata tak guna, kita klik offline lah. Biasanya kadang-kadang setengah orang ni dia teruk PC ke ataupun dia nak sleepkan dia punya laptop ke, komputer ke, dia lupa nak klik offline. Kesian lah, nanti orang lain tak boleh guna ID password tu. Sedangkan dia tak guna pun untuk pencarian data. Okay. Okay, boleh setakat ni. Kita nak tengok data stream dulu ya, Cik Ismail. Terus ke hands on ke? Baru pergi ke icon terus. Icon punya slide. Kita pergi hands on terus lah ya. Nanti sekarang. Hands on, hands on. Hands on data stream. Nanti saya sambung slide yang icon pula. Nak tengok beza dia. Okay. Okay, so dekat sini saya online kan. Okay. Puan D. Yep. Sorry, boleh masuk dalam easy access dulu kot. Tunjuk yang... Okay, boleh? Jangan saya tak boleh masuk pula sekejap. Boleh-boleh. Saya biar dulu eh. Okay, so kita pergi pada easy access. Ada yang tak pernah access, easy access dekat mana? Ini website library Puncak Alam. Okay, jadi dekat mana? Dia ada di bahagian our collection. Kalau anda klik library.uitm.edu.my pun sama. Dia duduk di dalam our collection. Okay, so lepas klik our collection, so boleh kliklah pada online database. Ini sebenarnya online database ni yang semua tu. Ada e-journal, e-books, ada pangkalan data dan sebagainya. Okay, tetapi ada setengah orang dia dah biasa guna. Dia sebenarnya sama dengan yang easy access tadi. Okay, perlu login menggunakan nombor metrik dan juga password IC number. Jangan share pula awak punya nombor metrik dan password dengan user lain. Okay. So di bahagian sini memang dia akan letak online database. Ingat tadi saya mention dia duduk dalam financial tools. So nak install tadi, klik pada yang inilah. Data Stream Installation Tools for Microsoft Excel. Okay. Ismail pun dah letak dah. Boleh je. Kalau nak guna yang ini pun boleh ataupun anda terus nak type easy access, tak ada masalah. Maknanya nak siap-siap, orang kata nak siap-siap login dulu. Tak ada masalah. Pastikan masuk username, biometric, password. Okay. Lepas tu sama je lah. Interface dia tetap sama. Jadi kita pilih. Okay. Format dia adalah financial tools. Nak klik dekat sini boleh. Nak klik by format yang ini pun boleh. Kita dah letak siap-siap. Okay. Jangan salah klik. Selalu studio dia pergi klik yang atas ni. Ni sebenarnya kita memang letak general info dia. Okay. Tetapi untuk anda install tadi, dia ada di dalam yang ini. Link nombor 2 bawah dia kecil sikit. Okay, sebenarnya dekat sini kalau anda klik expand all description, kat sini kita dah ada guideline dah macam mana nak download. Okay, dah ada dah kita letak sedikit info berkenaan dengan database ini. Okay. Okay, boleh setakat ni boleh follow. Okay, baik. So saya dah hijau, saya dah online. Okay, saya pergi pada data stream ni dulu. Okay, so untuk pertama sekali kita try cari data statik. Ingat, static tu adalah data yang kita tak nak buat compare dan sebagainya. Okay. So, static. Ingat, find series. Ataupun kat sini sebenarnya boleh anda taruh. Contoh saya nak tarik apa, genting. Sebenarnya dia akan bagi nanti suggestion apa yang ada company. Okay. Nampak kan kat sini kalau anda perasan dia duduk dia dalam kurungan tu. Dalam bentuk saya ingat sikit, inequities. Genting ada banyak genting lah. Ingat, genting Singapura ada, genting Malaysia ada, genting plantation. Okay, kalau saya type Siam Dabi. Okay. So dia akan pilih. Ini kalau anda nak cari data company. So kalau macam tadi, kita letak apa? Proton, memang tak ada lah. Memang tak ada. Yang ada macam, apa ni? Proton Motor. Apa ni? Proton Energia apa semua ni. Okay. Kalau kita tengok, sebenarnya dia dah duduk dalam dia punya grouping. Nampak eh? Yang ini, Proton apa benda ni? Dia dalam unit trust. Ini Protona Europa ni di dalam group unit trust. Okay. Proton Motors Power System ni dia duduk dalam group equities. Sebab dia memang dah duduk dah dalam group-group dia. Supaya tidak ada, kita senang lah untuk cari data dia. Okay. So ini adalah untuk company. So apa-apa, kalau saya type pun Maybank. Okay. Okay. Kenapa tak? Kalau
saya tak Maybank ni, nampak dia dah pandai dah. Dulu memang tak ada. Sebab Maybank ni nama dia apa? Malayan Banking. Tapi sebab dia dah tahu orang selalu cari Maybank, Maybank, Maybank. So sama juga kalau saya type CIMB ada tak? CIMB dia dah. So CIMB memang CIMB Group Holdings. Saya akan jumpa. Dan dia duduk dalam equities. Okay. So itu adalah untuk company. Okay. Seterusnya kita pergi pada find series. Kalau saya klik find series. Okay nampak? Ini DFO Navigator tu dia tengah menjalankan dia punya kerja. Okay. So DFO Navigator ni. Okay kat sini anda boleh masukkan keyword. Okay. Keyword tu pastikan keyword ataupun terms yang relates dengan economics ataupun financial. Janganlah cari kat sini annual report. Memang tak ada. Dia bukan konsep Google, Google search keyword ke tak. Pastikan term itu adalah term yang relates dengan financial dan juga economic dan markets. Okay. So dekat sini. Okay kalau anda nak masukkan boleh masukkan. Ataupun kita klik satu lagi option. Kita klik pada explore. So tengok bila saya klik explore, nampak tak kategoris yang dia dah susun? Okay, dia dah groupkan equities, dia dah groupkan economics. Okay, kita pergi tengok macam mana equities ni. Bentuk dia, kalau saya klik equities, nampak? Dia akan datang dulu the next section iaitu country. So dia kena bersabar kena guna cari data ni, dia tak boleh rasyi-rasyi, dia tak boleh orang kata macam nak cari nak terus dapat. Dia kena ikut step by step. So equities dia punya susunan dia adalah dengan country dulu. Nampak? Disusun menggunakan alphabetical list. So biasanya kalau anda nak cari, nak cari Malaysia ke, kena scroll bawah sedikit lah. Okay. So katalah saya pilih Malaysia. Nampak? Saya klik sahaja Malaysia, dia akan pergi pada next tab yang ketiga. Okay. Di dalam tab yang ketiga ni, nampak tak disusun ikut apa? Orang bisnes panggil apa ni? Dia group dalam aerospace, defense, electricity, construction, materials, bank nampak? Ada 11. Dia dah tambah satu bank. Okay, sebelum ni ada 10. Okay. Gas, water, general industry. Sebenarnya ni dia ikut kategori apa? Industry, betul? Betul kan term ni? Term orang-orang business. Betul tak? Tobacco, travel, leisure. Betul lah. Syairah kata betul. Minja dia dah ikut dalam group. Betul tak? Dia ikut kategori orang kata dia dah, kalau nak cari company-company ataupun data yang relate oil and gas, so ada dekat sini. So kena tahulah anda nak cari data. Sebab tu saya kata awal-awal lagi nak cari data apa, data country ke, data company ke, industri apa. Pastikan company ataupun data yang ingin dicari tu adalah public listed active, bukan yang dah inalilah ke dah bankrupt sebagainya, memang tak ada. Okay. So kita tengok pula dalam data economics. So dalam data economics nampak dia ada key indicator by country dan lain-lain lagi. Selalunya kalau saya klik key indicator by country, dia pergi pula satu lagi. Ingat key indicator by country, dia akan cari dulu country. So dia akan cari country. So dia akan pergilah. Contohnya kita pilih Malaysia. Kita pilih je lah Hong Kong ni. Okay. So dekat sini, kalau saya close ataupun saya show one selected explore, dia akan bawa kepada page yang lain. Okay. Setelah saya klik show one selected explore. Nampak? Dekat atas ni dia ada tracking. Apa yang saya tengah cari? Saya cari data economics. Okay. Key indicators by country. Saya cari Hong Kong. Saya dah ditekan Hong Kong. So dia akan bagi ke seluruh. Satu ni ada 75 data yang berkaitan dengan key indicators by country Hong Kong. So dekat sini ni, ni semua dah term-term, saya besarkan sikit. Ini semua dah term-term business lah ni. Selalu orang cari GDP, orang cari apa lagi? Export, import, apa lagi? Orang nak cari money supply, trading dia macam mana? Kadar hutang Hong Kong ni berapa banyak hutang dia ada? Nampak? Ini semua term-term business dan selalunya pelajar dia akan tanya apa beza ni 3 bintang, 2 bintang. Ini memang ditetapkan oleh database ni ikut performance ataupun biasanya kita akan advise anda semua ambil yang data yang ada 3 bintang. 3 bintang. Okay. Dan tak ada masalah pun kadang-kadang macam saya tak tahu pun GDFCF ni apa benda, data apa. Kalau saya klik GDFCF ni dia akan bagi macam directory, dia akan bagi tahu. Okey, ini sebenarnya adalah, ni nama pendek dia, nama panjang dia. Dia adalah data tentang apa? Expenditure approach, gross capital formation. Okey, ni semua data-data dia.
kita boleh tengok dekat sini dia dah bagi tahu dah latest value dia bila, time span dia, maksudnya dia ikut data ni daripada tahun bila ada. So nampak kat sini dia ada daripada Q1 1973. Okay, yang paling updates dia ikut Q4 2020 dan data dia adalah quarterly. Dia dah bagi tahu lah data ni, maknanya apa yang ada. Okay, kemudian kalau kita tengok dekat sini berapa hari bulan. Next date of release, bermakna kadang-kadang anda cari data tak jumpa. Eh, kenapa data tu tak ada? Sebenarnya dia dah bagi tahu dah dekat sini. Next release bila? Ha, nampak ni 14 Mei estimated. Tapi biasanya memang data tu akan ada ikut tarikh ni lah. 13 Ogos nanti official rasmi untuk Q2 pula. 12 November Q3. Sebab tu kadang-kadang saya tahu pelajar ni dia berkejar nak mencari data ataupun nak siapkan assignment sebab data-data ni. Sebab data-data ni punya orang kata sifat dia tu bila dia wujud data tu dia update, dikemas kini. Okay, boleh. Okay, kalau anda nak buat new searching tak ada masalah. Kita tutup je. Tutup saja, dia akan patah balik pada clean punya interface macam ni. Okay, so kita klik lah balik explore. Tak ada masalah. Okay, nak tengok data apa lagi. Okay, nak tengok equity sama juga. Dia ada buy market. Bila saya klik je dia akan bawa ke next, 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 next. Itu memang ada cara dia susun data tu macam mana. Sebab tu pelajar kena tahu data apa yang anda nak cari. Dia duduk dalam grup mana. Nampak kat sini. Credit. Credit default swap. Commodities. Data commodities. Nampak ni. Selalu student macam ni lah. Dia nak cari apa. Tentang oil ke, minyak ke, livestock ke dan sebagainya. Nampak dia ada pecah-pecah lagi. Okay, nampak ikut group pula. Energy, agriculture apa. Nampak. So kalau saya klik chemical ni. Nampak. Inilah. Data apa yang ada. So tak ada masalah. Yang penting dia memang takkan ada bertambah lah. Dia punya kategori ni memang dah siap sedia ada. Cuma anda kena tahu data tu duduk kat dalam group yang mana. Okay. Nak tahu exchange rate dan sebagainya. Interest rate. Okay. So saya try pilih. Kita tengok eh. Saya pilih economic. Saya pilih key indicators by country tadi balik. Okay. Ada lagi macam-macam ni nampak. National industry sources. Nampak. Ikut pula. Tadi real estate market Malaysia macam mana dan sebagainya, national sources ni semua dia dah grouping kan. Okay, kalau lah kata saya tunjuk eh, kita ambil satu key indicators my country, kita tengok Malaysia tadi, tadi Hong Kong kan, saya pilih Malaysia. Okay, so show one selected explore, kita nak tengok macam mana dia layout di dalam Excel tadi. Okay, so katalah saya nak tengok export kita macam mana. Okay, saya ambil tiga bintang tadi. Kemudian saya nak tengok import kita macam mana. Apa lagi? Okay, tik-tik je apa data yang anda nak. Okay, kita nak tengok apa lagi. Okay. Dia tak lagi. Industrial production ke. Ni semantik je eh. Sebab kita money supply. Ini money supply. Selalu orang cari juga. Okay. So, bila anda dah pilih. Okay, dia ada dua option. Satu option dulu saya ajar student. Saya suruh dia pilih my selection ni. So, my selection ni macam dia tanya lagi sekali lah. Betul tak nak data ni? 1, 2, 3, 4 yang kita tick tadi. Ataupun kalau anda rasa tak nak guna yang my selection ni, sebenarnya kita boleh terus je straight. Ada nampak use dekat sini? Kita klik saja use. Okay, sebenarnya dia dah bagi tahu dah. Kita boleh klik saja use. Nampak? Kat sini dah jadi coding-coding dah. Okay, dah jadi coding-coding. So dekat sini katalah saya nak tahu certain. Ini sebab saya tak buat time series, saya buat static. So saya pilih lah ada certain tahun 2015 ke ataupun saya nak tahu certain 01/10/2015. Spesifik bulan dan sebagainya. Okay. So saya boleh klik pada submit. Eh. So ni sikit je data yang kita minta. Dia akan jadi macam ni. So dekat sini anda kena tarik-tarik sikit. Okay. So dia punya layout memang macam ni lah. Dan kalau kita nak cari, ini adalah data country. Kalau kita nak cari company, pergi pada time series lagi sekali. Okay. Dan saya nasihatkan biasanya pelajar anda guna sheets yang baru bila anda nak cari data yang lain pula. Okay. Supaya dia tidak ada nanti mix data tu dan sebagainya bila dia nak display. So saya gunakan sheets yang kedua. So saya pilih time series. Katalah saya nak cari SIMDAVI. Okay. SIMDAVI pun ada banyak SIMDAVI kan. So katalah saya nak cari SIMDAVI property. Nampak? Bila kita klik je, dia terus tukar jadi coding. Dulu-dulu, benda ni tak ada tau. Dulu-dulu kita kena, dia ada satu
tebal Excel file yang kita pre letak dekat pusat IT terminal tu untuk anda refer. Tapi sekarang tak payah. Sekarang ni dia terus ada untuk kita terus type je, dia nanti dia berubah. Okay. So saya nak data sign dah B, kemudian saya pilih data types. Okay. Nampak dia dah tanya tu. Kita klik data types. Okay. Nampak tadi punya layout dia berbeza dengan yang tadi tu. Okay. So dekat sini sebenarnya, kalau saya klik, dia dah duduk terus tarik dalam group equities. Nampak dia dah tarik siap-siap tu dalam equities ni. Dekat sini sebenarnya anda boleh masukkan keywords. Tapi pastikan keywords itu adalah financial dan markets. Jangan suka-suka hati letak apa-apa yang tak ada kaitan, nanti dia tak jumpa. Okay. So biasanya dekat sini dia akan bagi nampak dekat sini. Dalam equities punya data sahaja ada almost 16,336. Dan kita boleh sort lagi. Sort by ranking, sort by name pun boleh. So ranking ni biasanya ikut yang star-star tadilah. Okay. Dan dekat sini dia bagi tahu, okay, dia bagi tahu apa, currency dia apa, source dia mana, dia tarik data tu daripada mana, okay, jenis dia time series, ni simbol-simbol dia tak payah ingat lah. Tetapi, so dekat sini, katalah anda nak cari tentang market value tu antara standard yang orang selalu cari tentang company punya data. So nak cari apa lagi? Ada ke data-data yang anda nak cari? So net asset value ni pun antara orang suka cari juga. Okay, nak tahu total return index. Saya cari beberapa contoh lah Kita nak tengok dia punya cash flow. Kita nak tengok apa lagi? Current asset total. Nak tengok tak current liabilities dia? Boleh? Kita klik current liabilities. Okay. So, selalunya student, dia ada dia juga. Ini antara yang sering dicari, ratios. Ratios ni, selalu sudah bercakap lah, saya nak cari data ratios. Okay. So, bila saya klik search, daripada 16,000 tadi banyak-banyak, dia tinggal 568 yang berkaitan dengan ratios. Sebab tu saya kata kena tahu nak cari data apa. Okay. Nak tengok net margin ke, nak tengok current ratios ke. Okay. So step seterusnya sama. Kita klik saja use. Jangan takut-takut nak klik ya. Klik je. Saya klik use. Nampak ni semua dah berubah jadi coding-coding-coding ni. Biarkan saja. So start date. Ingat negatif 2Y dia adalah daily. So kat sini dia memang daily. Dia akan 2 hari ke belakang. So katalah anda nak ubah kepada quarterly ke, monthly ke, okay, weekly ke terpulang. So yang ini saya pilih dia adalah yearly, tahun lah. Dekat sini kita boleh type terus straight tahun apa yang anda nak compare kan. Contohnya anda nak 2010 sampai 2019 ataupun anda nak tengok ada tak 2020 punya. Kan saya kata tadi dia ada yang real, daily dan sebagainya. Okay, so saya klik saja submit. Kita tunggu sekejap. Nampak? So yang ada ni bermakna data itu ada. Kalau dia keluar NA tu bermakna data itu tidak ada lah. Ni tadi saya main klik-klik. Kalau error macam ni, ini maknanya ada setengah data tu sebab saya main klik je tadi, dia tak akan keluar macam ni lah. Dia akan keluar error macam ni. Kalau ada, dia akan terus straight macam ni. Okay? Boleh? Okay. Ini kalau tahun dia dekat, anda nak ubah dia punya layout dia, tak ada masalah. Okay? Katalah anda nak buat adjustment, editing pada sesuatu data ini. Okay, tak perlulah pergi balik time series, type balik apa semua. Data yang sama, kita just nak buat adjustment je. Okay, kita klik pada edit request. Okay, kita klik pada edit request. Pak, perlu tak nak type lagi sekali? Tak payah. So, kat sini je saja. Okay, nampak tak tadi apa yang saya nak mention kat sini? Tahun dia dekat atas. Tapi ada juga student, dia kata saya tak nak lah tahun ni kat atas. Saya nak tahun tu kat sebelah kiri. Tahun tu berduduk kiri lah, kiri. Dia tak ada daripada memanjang macam ni. Okay, tak ada masalah. Kita biar je saja dia dekat name ni, biar movekan cursor pada name. So, kita klik edit request. Nampak tak dekat sini ada transpose data. Yang ni jangan tanya saya kenapa lah. Sebenarnya sebab saya dah tick. So, cuba untickkan. Okay, dan di sini sebenarnya, klik yes je. Di sini sebenarnya kita boleh, nampak tak ada display currency. Anda boleh buat adjustment. Currency ni saya dah by default kita ubah pada ringgit Malaysia. Okay, maknanya anda boleh buat adjustment kemudian dekat bahagian yang ada lambang ringgit, lambang duit ni. Okay, so saya untickkan dispose data tadi, kemudian saya tick display currency yang nak bagilah lambang RM ke apa semua ada. Okay, kemudian saya klik pada submit. Sekejap, nampak? Kan tahun tu dah berubah ke kiri pula. Tadi dia memanjang dari atas tu, dia lebih kepada kosmetik part je lah nak ubah dia ni. Okay. Okay, setakat ni okay, boleh. Boleh. Sampai kat sini first time.
Kau ada yang baru-baru nak start-start. Izian, okey. Aero tu sebab tadi semantik je. Data tu memang tak ada. Dia memang bukan belongs to this company lah. Ataupun data tu belongs to group lain. Kategori lain. Tapi semantik je tadi. Tu yang dia keluar error tu. Sebab tu saya kata awal-awal kita jangan salah klik data lah. Boleh ni sebab kita main cuba-cuba tadi kan. Kita jangan salah klik data. Tadi kan saya main main random tik-tik-tik dulu. Puan Diana. Ya? Yang nama company tu boleh tak kita letak lebih daripada satu? Boleh? Boleh? Boleh. Masa dekat time series ni, kita boleh koma. Koma kan masuklah sini. Saya Rabi. Ataupun masa kita nak buat adjustment tadi, masa kita nak cari mula-mula di bahagian find series, buatlah banyak-banyak company. Nampak ni? Kan saya boleh klik Apple. Saya boleh klik Amazon. Saya mana ini sekarang saya tengah buat lebih daripada satu company. Boleh? Okay. Tapi pastikan nama company tu wujud dalam ni lah. Jangan macam ownership dia tu kena betul. Boleh? Terima kasih. Dan biasanya kita nasihatkan kalau dia adalah industri contohnya hotel, hospitality, dia akan compare between hospitality. Kalau dia company bank, kita ataupun kalau kita nak buat comparison banking, biasanya bank compare dengan bank. Selalu macam itulah. Okay. So boleh je ni nampak ini antara yang orang selalu cari. So bermakna kita boleh buat comparison banyak data, banyak company, banyak industri pun boleh. Okay. Saya pilih my selection. Nampak ni. Ataupun saya klik use tadi. Nampak ni. Ada ni. Dia dah siap-siap dah. Okay. So sama je. Kalau saya klik data types. Data apa yang tadi Amazon. Dah ada orang pakai lah ni ID password ni. So saya tak boleh tunjuk ni dah. ZUTJ028. Ada orang pakai ni Cik Ismail. Okay, sekejap saya try tukar password lain eh. Tapi saya online ni. Okay, kita try tengok. Okay, yang menarik je saya nak tunjuk dekat sini seterusnya adalah di bahagian charts. Charts ni sebenarnya sangat berguna sebab dia dah ada dah infografik-infografik yang anda boleh guna. Biasanya student yang macam baru nak buat orang kata dia punya assignment tu group, grouping dan sebagainya individual ke. Sekejap saya try. Dapat ke tak dapat charts ni? Tak dapat sebelum. Sekejap dia tengah pusing. Loading. Dia pakai network direct ni pun lambat juga. Betul. Dia orang kalau nak cek banking lah. Compare dengan banking. Tapi ada juga pelajar dia nak buat telecommunication compare dengan oil and gas lah apa semua. Jadi kita aku nanti dia pening lah bila nak atau tak ataupun dia akan mengambil masa yang agak sedikit lama. Okay. So bila saya klik chart tadi sebenarnya di sini kalau anda nak cari ini bermakna lebih kurang cara nak cari data tadi macam sama. Nampak kat sini dia dah letak dah apa series yang saya nak. Cuma yang bagus ni dia akan terus buat charts di bahagian sebelah kanan ni. Selalunya kan pelajar-pelajar kan ni macam ini macam menarik ni tak perlu nak buat charts graf dan sebagainya. Dan kita boleh buat orang kata editing dan sebagainya bentuk charts, bentuk graf dan sebagainya. Jadi kat sini dia, kita boleh buat banyak nampak dia ada panel 1, panel 2, color boleh ubah. Okay. Dan kat sini nampak date range. Nampak kat sini? Negative flow Y bermakna 10 tahun yang lalu punya data. Nampak? 2011, 2012, 2013, 2014. Okay dia akan tarik. Kat sini anda boleh pilih. Nampak? Kita boleh buat adjustment. Nampak bila saya klik yang arrow kecil tu dia ada negative 20 Y bermakna 20 tahun ke belakang. Negative 3M, 3 bulan yang lalu. Negatif 1Y, 1 tahun yang lalu. Pilihlah anda nak data. Okay. Nampak dia punya N dia ni, kita boleh pilih apa. Hari ni punya data, nak cari real punya boleh. Siri dia. Tapi kita tahulah anda nak pilih yang mana satu. Okay, yang saya nak tunjuk dekat sini adalah di bahagian key indicators. Key indicators ni selalunya pelajar dia nampak kat sini. Nampak tak dia punya menarik dia kat sini. Menariknya adalah dia tak perlulah pakai DFO Navigator tu panjang-panjang. Sebab kat sini dia dah susun cantik-cantik. Nampak eh? Sama macam yang kita pergi pada DFO Navigator, kita pergi pada ekonomi, kita pergi pada country. Tetapi yang ini dia dah cantik-cantik dah nampak.
previous date, dia punya units dan sebagainya. Saya suka juga tunjukkan kat pelajar part yang ini. Kat sini kita boleh terus pilih. Pak eh, saya nak tengok Malaysia. Tak ada masalah, kita tengok terus. Kita terus pilih Malaysia. Sekejap, sekejap. Kat sini magic lah. Pak, sama je. Cuma kat sini nampak dia dalam bentuk grafik, charts. Charts tu kita boleh ubah, kita boleh edit dan sebagainya, buat editing, nampak? Dia dah ada kat sini, bond dia berapa, nampak? Kalau labor market, apa data yang ada? Okay, kalau dalam consumer sector, data apa yang ada? Kalau dalam industri, data apa? Selalu orang nak cari house price index. Ini pun saya dapat juga pernah belajar tak cari. Okay, berapa orang bankrupt ke apa, bankruptcy punya rate ada dekat dalam ni. Dalam government sector pula, kita nak tengok budget. Government Malaysia macam mana? Berapa kita export? Okay? Semua dah ada. Yang bagus ni dia akan transcribekan ataupun displaykan dalam bentuk charts. Okay? So dekat sini pun sebenarnya ada select kategori, nampak? Nak cari apa tadi? GDP kan? Kat sini ada lagi National Account GDP by Expenditure. Okay, dan dia memudahkan lah. Kalau anda tak nak guna di Airphone Navigator tu, guna yang ini pun mudah. Okay? Dan dia dekat sini, bila katalah saya pilih National Account by Expenditure, saya pilih nak tengok private final consumption, saya nak tengok import-export. Okay, bila kita pilih je, okay, kita boleh tengok dekat kita punya bahagian charts kita tadi. Okay, dan dia boleh terus juga export page to Excel. Maknanya daripada bentuk charts tadi, boleh terus masuk di dalam bentuk Excel tadi. Okay. Yang ni menarik jugalah. Okay, next saya nak tunjuk dekat sini di bahagian. Okay, ni kalau siapa nak create chart, tak payah pening-pening eh. Kat sini sebenarnya dah ada dah. Anda boleh tengok sebenarnya dekat dalam folder-folder ni, anda boleh tengok orang-orang dulu punya apa data yang diorang cari. Okay, dia sebenarnya ada dekat dalam ni, share, dia ada dekat dalam folder share ni kita boleh tengok. Kalau saya klik plus, nampak ni. Ni antara assignment, ni bagi tips pula. Antara projek-projek orang cari data dulu apa. Nampak? Macam-macam data lah. Okay? So, tadi kita dah tengok library, kita dah tengok key indicators. Okay, ini kalau anda nak tengok, terus cari dekat dalam ni. Pun tak ada masalah. Boleh type. Okay, saya nak tunjuk seterusnya adalah chart book. Chart book ni menarik sebab, nampak tak dekat sini, dia dah siap-siap ada data-data yang mengikut dia punya orang selalu carilah, senang cerita. Bermakna katalah saya cari tentang, saya klik kan makro data ni, saya klik, bawah dia ada lagi. Nak cari data apa? Nampak ni, emerging markets. Kalau saya pilih, apa dia tadi? Tunggu sekejap eh. Saya tengok sekejap soalan. Dan apa lain? Apa yang lain? Dia memang berbeza sikit. Tapi memang macam ni lah. Memang layout dia memang macam ni. Okay, kalau saya nak tengok financial market indicators. Okay. Sekejap eh. So, katalah saya nak tengok. Okay, emerging markets. Malaysia. Saya nak tengok equities. Saya suka sebab dia dah ada graf. Nampak tak? Nampak tak dia dah buat graf dah ni. 1990 sampai 2020. Okay, dan biasanya kadang-kadang student bila dia sampai part kat sini, okay, dia cuma nak yang ini tick je dalam box ni. Tak guna untuk presentation, nampak? Okay, nak tengok FTSE. Okay, nak tengok kita punya ratio, dividend yield dan sebagainya. So, yang ini bila saya tick-tick dalam box ni, dah boleh terus export ke Excel. Dah boleh export ke Microsoft Word. Dah boleh export dalam Microsoft PowerPoint. Okay, kalau saya klik dalam Excel. Tunggu sekejap. Ini kita boleh lah. Nak bagi dia format PNG ke. Ini kita yang edit sendiri. Okay, preview dia macam mana. Nampak? Satu kolom ke, dua kolom ke, tiga kolom ke, terpulang. So, bila saya export charts. Nampak? Dia tengah export. Tak payahlah print screen. Jangan buat print screen ni dalam data stream ini dia dah ada ke dah. Anda boleh straight terus tarik. Dan kalau sekejap dia tengah generate. Saya buka saja saya punya Excel. Dah masuk lah. Cantik tak bentuk dia? Tak payahlah print screen. Okay, dan kadang-kadang katalah anda cari data tu hari ni.
Lepas tu mungkin nak present nanti lagi 2 minggu depan ke, tak perlu nak cari balik. Tekan je refresh data. Refresh data tu dia akan refresh data-data yang ada dekat dalam chart-chart ni. Tu dia punya magic dia. Tak perlu dah nak lukis apa semua, tak payah. Okay? Nampak dah cantik dah dia punya graf untuk kita present guna untuk assignment. Okay? Pernah guna tak yang ni? Chart book ni. Sekejap saya tengok. Ada soalan tak? Okay, ada yang nak tanya soalan ke? Ada siapa tadi? Nafisah kan? Tanya soalan. Setakat ni okey, boleh? Sekejap saya tengok dalam chat Ni masih data stream ke? Ya, Syaira masih data stream. Kenapa feature dia macam lain? Tak pernah explore Yang ada dekat dalam ni. Saya tadi klik sini saja. Charts. Saya klik charts ni. Bila saya klik charts tu, juga akan pergilah. Indicator, saya akan pergi pada library, dia akan pergi pada chart book yang ini yang saya tengah buka. Syaira punya sama tak? Kita tak pernah cuba klik. Nantilah boleh cuba klik. Okay. Boleh, boleh. Setakat ni okey. Okey, so saya tutup je lah. Yang ini kalau saya tak nak guna, saya boleh tutup sahaja. Dan sebenarnya, kalau saya klik news in chart, ni semua antara berita-berita lah. Berita-berita yang berkaitan dengan market, berita-berita yang berkaitan, dia akan displaykan dekat sini. Nampak? Ataupun dia punya details dia. Charts ni tentang apa. Okey, nampak? Kita bagi tahu. Yang paling update lah yang dia dapat, nampak ni 30.4. Berapa orang vaksin yang dah ada terlibat negara yang dah ada berkaitan juga kan economic markets, sudah ada dekat sini. Pak. Okey? Boleh? Boleh? Syaira okey tak Syaira? Yang lain okey? So saya suka tunjuk juga yang part charts ni sebab dia memudahkan. Dia ada dalam tu tapi orang macam antara nak klik tak nak klik. Nak klik tak nak klik. So saya tutup saja. Okey, setakat ni ada soalan tak untuk data stream? Sebelum kita pergi pada ikon. Wendy? Ya? Yeah. Yang tadi kan kalau macam guna tab yang key indicator tu. Kalau kita export to Excel, kenapa saya punya dia jadi, dia export yang page tu lah. Dia tak export. Contoh saya pilih satu bank loan kan. Dekat chartbook ni? Key indicator. Sekejap. Okay, key indicator. Yang kita tengok kita buat sama-sama. Jadi tak? Okay. Key indicator ni. Lepas tu contoh saya pilih satu kat sini. Malaysia punya bank loan. Kejap. Malaysia punya bank loan. KLM. Okay. Malaysia punya bank loan. Kejap. Bagi dia display. Kejap. Bank loan. Kat mana ni? Bank loan. Okay ni. Bank loan total. Okay. Lepas tu saya klik yang Excel kat atas kan. Yang export. Saya klik export page to Excel. Ke ni yang ini. Ni export page. Yang ini export series data. Awak pilih apa? Page ke series? Page. Okay, kita tengok sekejap Values, values, current sheet. Okay, saya pilih new sheet lah. Pilih yang tu. Jangan page. Pilih yang sebelah dia. Pilih yang ni, yang ni. Export series data to Excel. Nampak ni? Saya klik je tadi. Dia terus buka dekat Excel. Nampak ni? Okay. Sekejap Jadi tak? Tik tak dulu. Tik tak nanti. Sekejap. Okay. Tapi saya punya dia keluar sekali latest date year over year. Dia keluar semua Masa dekat sini, pilih tak? Dekat kategori, dekat sini saya tick, saya tak ada pilih ya ke apa. Saya tick je terus satu ni. Okay, betul saya pilih yang tu. Okay, lepas saya pilih lain pula. Saya pilih bank negara, landing rate, OPR. Okay, so saya pilih tiga ni, export series. Nampak dekat sini ni sama tak dengan saya? Values, with formula. Saya pilih new sheet. Saya pilih active cell, sama tak? Sebelum saya tekan okay. Kejap Value, new, okay, new sheet. Active cell. Okay, saya cuba. Okay. Tadi kenapa? Sebab macam yang tadi tu.
Bila saya klik tu dia keluar data dia, tapi sebelah sebelah dia tu ada lagi satu kolom untuk latest date, year over year, previous date dengan unit, dia keluar semua. Semua sekali, tak macam saya ni. Yang masa mula-mula tadi tu lah. Oh, mula-mula tadi. Sebenarnya kita boleh je dekat sini. Kita katalah kita nak buat adjustment. Jadi kita boleh klik edit ni. Edit request ni, nampak? Ni sebenarnya data yang dia ni, nampak? Katalah sebenarnya awak nak data ni tapi awak nak buat adjustment. Awak cuma nak certain date, certain sebagainya. Sebenarnya dia bagus dia dekat part tadi tu. Dia shortcut tau. Nampak kat sini dia dah shortcut kan dah. Kat sini awak adjust terus kepada contohnya best date ke, monthly ke. Kalau saya klik saja ni, okay, nampak kan saya ubah dia punya tahun lah. Biar dulu lah kat sini. Saya klik submit. Nampak? Kan terus berubah. Tak payah nak ubah ke. Boleh cari DFO Navigator tadi. So kena ingat. Daripada yang sini, sebenarnya dia shortcut untuk anda bila pergi dekat Excel ni, klik je edit request. Itu adalah untuk anda buat sebarang adjustment ataupun editing. Nak ubah layout, dia punya tahun kat atas, samalah tadi transpose data ni, display currency, submit. Semua ke kanan. Macam panjang sangat kan. So ubah balik pun tak ada masalah. Dia bagus ni sebagai chart ni sebab kadang-kadang orang tak explore part chart ni, orang pergi guna yang tadi tu. Orang guna, pergi kat static, time series, yang saya ajar tadi jalan panjang, lepas tu sekarang saya ajar jalan pendek. Shortcut. Okay. Okay. Alright. Terima kasih. Okay, sama. Okay, ada lagi soalan sebelum kita pergi pada icon? Icon ni senang sebab icon ni dia web-based kan? Okay, Cik Semayang juga ada bagi WhatsApp group. Mungkin ada yang nak tanya ke apa ke. Dalam tu boleh juga mungkin ada masalah masa nak install ke. So, kita akan assist daripada situ lah. Okay, ada soalan lagi sebelum kita move pada icon? Okay, siapa yang tak isi link kehadiran, boleh isi link kehadiran yang Cik Ismail ada letak. Kalau tak ada, kita move pada icon. So, saya ingat sebelum kita nak pergi tu ubah, kita kliklah offline. Kita nampak offline je, dia terus grey-grey ni dekat sini. Okay? Puan Di, kejap lagi satu. Okay. Macam yang Puan Di punya interface ni kan, dia interface dia, dia punya logo dia warna yang orange tu kan. Macam saya, dia keluar yang definitive ni. Awak punya definitive icon? Tak ada masalah dia sebenarnya dia sebab saya ni baru install yang icon ni. Sebab bila saya ada data stream dan icon serentak dalam PC sama, dia melambatkan sikit saya punya Excel. Tapi macam dekat saya kan, dekat time series request tu, bawah bawah pada series list tu dia ada dua button. Satu RIC, lagi satu time series for each item in list. Tak ada masalah. Dia RIC display tu dia, apa? RIC tu saya tak pernah explore lagi RIC tu apa. Tapi selalu orang yang kita guna antara yang antaranya yang selalunya adalah dekat part static, time series dengan edit request. Okay. Alright. Okay. So saya offkan untuk kita move pada icon. Sekejap Okay, sebenarnya saya ada letakkan link dekat sini. trainings.refinitiv.com/datastream. Anda boleh pergi sebab di dalam website yang training ini, dia dah memang asingkan lagi banyak sebenarnya. Kalau macam saya tunjuk ni macam dalam 30-40% saja. Yang ini dia ikut modul-modul. Dia dah pecahkan macam mana nak customize charts. Macam mana nak ubah data-data dalam ni, nak tengok dia punya analytic, nak working dengan Microsoft Office, Excel dan sebagainya. Dia lebih details lah yang ada dekat sini. Sebab tu yang saya bagi ni biasanya untuk installation, untuk daripada asal. Dalam ni dia tak adalah ajar installation, dia just bagi step by step je. Okay. So ada juga mereka kendalikan live training. Yang ini biasanya kena perlu register menggunakan email address. Nanti ada serta-serta hari dia ajar lah ikut topik dan sebagainya. Yang itu adalah mereka yang memang expert, memang khas daripada Revenitiv Data Stream tu. Okay. So boleh tengok dekat training yang punya link yang Cik Ismail letak di chat juga. Okay. Baik, so seterusnya kita pergi pada icon. Okay, icon ni dia sama macam dalam Easy Access tadi. Kalau perasan apa tak ada icon. Kalau saya klik ikon ni, dia straight pergi pada yang ini. Dia ada sign in and download. Dia ada web access. Okay, siapa nak download, tak ada masalah. Boleh je download. Tapi
Kalau anda memang nak guna data stream saja, tak perlu download pun tak ada masalah. Ataupun sebab bila yang saya mention tadi, bila kita ada dua-dua ni dia jadi berat tau. Bila nak buka Excel tu dia jadi lambat. Sebab tidak ada application-application dekat dalam tu. Kalau rasa anda nak guna ikon web sahaja, tak payahlah install, tak payahlah pergi sign in download ni. Okay, masih juga memerlukan web access dan bila nak download, perlu ada ID dan password. Okay, perlu minta dengan chat with librarian. Okay, so sama balik juga, nampak, contact pusakawan untuk bagi ID password. Okay, perbezaan dia. Okay, ikon ni dia lebih kepada sebenarnya data dia lebih kurang apa juga kita nak cari financial ke market dan sebagainya. Cuma dia dalam bentuk web, web interface. Platform dia pun web. Atau kalau kita install dekat kita punya komputer, still kena ada internet connection bila kita klik icon desktop. Tak onkan dia nanti. Okay, so di dalam tu ada news daripada Thomson Reuters, okay, ada apa lagi? Global Economics, ada company dan membezakan dia dengan data stream adalah, ingat tak? Company tu dah inalilah, company tu dah merging, company tu dah bankrupt, company tu not listed. Apa lagi? Tak aktif, inactive. Dalam term business dipanggil active, public listed dengan inactive, betul? Betulkan saya kalau silap, tapi itulah antara yang data yang ada di dalam icon. Dan ingat tadi data stream dia ada mark saja. Contohnya bank tadi ada 11 tetapi dalam ikon ni anda boleh cari apa? Anak-anak syarikat, anak-anak mak bank tadi tu. Ada CIMB Islami, ada apa lagi? Ada Maybank Islami, Maybank Housing semua ada dekat dalam ni. Tu yang kalau orang tanya apa membezakan dia di dalam inilah. Okay? Baik, seterusnya ini web access dan kalau anda pilih install, bila nak install ni dia akan check. Dia macam doktor dia check dulu scan, dulu PC tu support ke tak support. Sistem network support ke tak support. Kalau web access dia tak ada masalah. As long as ada internet connection boleh saja gunakan. Okay, so dia akan minta dahulu macam ni lah. Akan terjadi keadaan macam ni. Bila anda dah masukkan ID password yang pusat korang bagi, dia akan keluar macam ni lah. Dah ada orang sign in. Kalau saya, saya akan klik saja sign in. Mungkin ada orang yang sebelum tu dia lupa log out. Dia lupa sign out. Jadi mungkin password tu masih on saja. Okay. Jadi dia akan kick orang yang guna password silsoh ni tadi. Ingat masih sama. Satu ID, satu single user saja. Okay. Jadi mungkin sebab tu saya cakap kalau tak guna ke apa, make sure anda sign out. Okay. So untuk install ingat. Dia kena check ni dulu sebab nanti dia akan scan anda punya komputer ni compatible ataupun tak compatible. Nampak ni sistem test ni. Dia mesti hijau-hijau. Dia tak boleh keluar merah. Kalau keluar merah ni bermakna tak berjaya lah. Ada benda yang tak support. Okay. So nampak installation ni dia akan tanya country. Dia memang sedikit. Orang kata dia sangat menjaga control lah. Kena accept, agreement. Okay. Anda daripada mana, country mana, kena mention. So, ini dia punya bentuk software dia. So, bila dah berjaya, dia akan keluar macam ni lah. Congratulations, dah berjaya install. Nampak ini version yang baru eh. Version 4.0 berapa ni. Sebelum tu dia ada version yang agak lower sikit. Yang ni yang paling latest. Sebab saya baru je buat sebab. Kenapa saya tak suka install? Sebab saya lebih suka guna yang web. Tapi bila saya install, saya dah tengok dia beberapa hari ni bila saya guna, PC saya jadi lambat. Tu memang tidak dapat dinafikan. Kalau anda punya komputer, super komputer bolehlah install. Okay. Sebab dia akan keluar nanti dekat atas ni, saya tunjuk yang bentuk desktop punya. Okay. So dia akan wujud nanti muncul di dalam anda punya. Kalau anda perasan kat sini, bila pada mereka yang berjaya install, bentuk dia macam Excel. Bentuk dia macam Excel tetapi sebenarnya bila anda nak guna, anda kena klik yang ini. Revenitive Icon Dash Microsoft Excel. Dia macam-macam Excel tetapi sebenarnya dia dah built-in icon punya software dekat dalam tu. So sama je nak onkan dia, klik saja sign in tu dan masukkan ID password. So bila berjaya online, dia akan wujud dekat komputer anda bahagian atas sekali komputer dia ada keluar lambang ni. Search or enter a command ni, ada lambang yang orange ni. Okay. So bermakna boleh masukkan terus dah boleh gunalah. Tapi dia akan sedikit berat sedikit pada anda punya komputer. Saya dah try semalam dah, maknanya tidak digalakkan bila nak buka ikon ni, anda buka YouTube, buka Facebook semua, nanti komputer akan jadi lagi lambat. Okay. So, interface dia, okay, kalau kita pergi bersama-sama, okay. Yang paling penting sebenarnya untuk explore,
di bahagian atas ni ada kotak macam Google. Kotak macam Google tu untuk kita masukkan nama company ataupun apa terms yang kita nak cari, yang pastinya pastikan terms tu relate dengan business dan juga financial lah. Okay, yang relate dengan markets ke. Okay, so di bahagian kiri interface ada asset classes, dia dah group dah. Equities, apa dia punya sub-sub kategori. Okay, economy, apa data-data dia. Okay, real estate, apa data-data. Dan di bahagian tengah ni, okay, dia dah ikut. Dia ada country, region, dia ada industry. Ya, sebab selalu ingat, senang kan orang nak cari data industri, terus pergi pada industri. Kalau nak cari tentang berita-berita yang relates, news and research, ada dekat dalam ni. Financial institution, Islamic banking dan sebagainya, ada di dalam ni. Dalam data stream tak ada. Sama, selalu orang tanya saya juga. Data-data Islamic banking tak ada pun dalam data stream, tak ada. Dia ada dekat dalam icon. Okay? Okay, seterusnya, dan di dalam icon ni, dia ada satu yang kita panggil sebagai My Apps. Okay, My Apps ni, dia akan group-groupkan kalau anda nak cari apa. Dia dah groupkan sebenarnya, dia ada lambang-lambang ni semua, macam katalah kita just nak cari tentang country saja, kita nak cari tentang trading saja, ataupun dia dah groupkan dekat sini. Company punya data ke apa, sub-sub-sub apps yang ada. Okay, dan saya tunjuk nanti shortcut. Katalah anda nak gunakan kerap data tersebut, kita boleh letak tanda. Kalau saya movekan mouse ni dekat step-step lambang ni, dia nanti ada keluar lambang plus kecil. Bermakna anda boleh addkan itu kepada My Apps. Maknanya anda kerap untuk gunakan, nak cari data tu, maknanya tak payah nak scroll lagi. Maknanya macam kita punya favorite bookmarks lah. Okay. Kemudian, okay, kita boleh arrange. Ni yang tadi saya kata, boleh arrange, boleh display dia macam mana terpulang. Ikut preferences masing-masing lah. Dan sekali lagi, di sini yang ada untuk kita sign up kalau anda tak guna. Okay, dekat sini juga, dekat bahagian yang tiga garis ni, anda akan nampak close ataupun sign out. Okay. Baik, seterusnya, okay, satu yang function yang sering juga. Okay, kalau tadi dekat data stream, kita nak cari pelbagai data, nak buat combination searches dan sebagainya. So, di dalam icon ini, dia ada satu function, nama dia screener. Screener ni menarik lah. Saya pun baru tahu tahun lepas sebab ada pelajar tu dia tengah buat master. Jadi bila dia buat master tu, dia yang bagi tahu saya, "Puan, sebenarnya saya dah jumpa dah shortcut dia nak cari, buat combination search dan sebagainya." Saya gunakan screener. Screener ni memang antara yang memudahkan juga bila anda nak buat searching data. Okay? Okay, baik, seterusnya. Okay, kalau tak guna macam biasa saya mention tadi, kena close dan juga sign out. Yang ni selalu kita remind lah, kalau tak nanti ID password tu macam on aja tu, yang bila kita nak sign in tu dia bagi tahu dah ada orang sign in tapi sebenarnya dia tak guna pun ID password tu. Okay? Apa ke? Okay, so masih sama macam data stream tadi, dia ada link khas training, anda boleh tengok video-video dia. Okay, yang ini memang lebih detail ikut market segment dia, macam mana nak buat charts, lebih technical lah. Okay, so boleh klik saja pada yang ini, training. URL yang lebih kurang sama, training.evenative.com/icon saja. Okay, sebelum kita pergi, so saya mention sekali lagi, kita memang walaupun kita ada 38 perpustakaan, kita cuma ada 10 ID dan password saja untuk data stream dan juga icon. Okay, jadi sebab tu kita memang minta tak boleh share, tak boleh lah sebabkan sebab pernah terjadi kita punya ID password UITM ni dijaja-jaja di pelbagai platform. Itu yang lepas tu kita tak langgar sebab limit, bajet, harga ni sangat mahal dan nanti kita boleh disaman pula sebab ID password tu dah bertibaran pula di pelbagai platform. Okay, so saya stop share sebab yang slide, kita nak terus pergi. Okay, saya buka je. Sebenarnya kalau desktop ni, dia ada dekat saya punya ni. Dekat saya punya ni nampak? Tapi dia akan lambat tau. Nampak kan? Saya double click. Kita tengok. Dia memang lambat. Itu yang menyebabkan saya macam besok saya install lah ni sebab saya lebih prefer guna yang web based punya. Dia akan keluar nanti dekat bahagian atas ni. Icon desktop. Nampak? Dah 1 minit. So masukkan ID password lagi apa semua sama je. Dia akan keluar dekat bahagian atas ni. Okay. Kalau saya pergi pada yang web based, macam inilah. Saya klik saja pada web access. Sign in. Kita dah set letak ID password. Okay, saya sign in. Jangan tick sign in automatic kan, sebab kadang-kadang ada student ni dia dah default macam dia sign in automatic tapi tak guna pun. Dia macam nak tengok-tengok je lah. So sekarang tertekan ke, sebenarnya dia tak guna pun ID ni, sayang lah. So saya klik sign in.
Okay, dia tak keluar lah dan dah ada orang pakai password. Okay. So macam saya mention, kita boleh masukkan apa yang kita nak cari di bahagian searching area enter a command ni. Ataupun kita boleh pergi pada tepi-tepi ni. Nampak tepi-tepi ni dia dah susun dah. Nak cari fixed income ke? Nampak? Nak cari apa? Commodities punya data ke? Okay. So dia ada pergi pada next, next segment juga. Kalau saya klik home, dia akan patah balik kepada main page icon ini. So dekat sini nampak ada juga satu lagi tempat. Kita boleh pergi pada tempat yang shortcut lah. Kalau saya pergi pada asset classes. Nampak eh? Dia dah susun dah ni. Money markets, fixed income apa, equities apa, okay, commodities apa, Islamic finance nampak? Yang tidak ada di dalam data stream tadi. So kalau saya klik Islamic finance, macam inilah. Ini data yang ada. So bila dia bawa kepada satu data tu, sebenarnya dia dah siap-siap letak tab-tab shortcut ni. Nampak news ke, kita nak tengok interbank market rates ke, kita nak tengok news yang apa yang ada, okay, sukuk ke, semua ada kat sini. Okay, so kat sini kita boleh juga susun ikut industries. Kat sini boleh juga pergi pada sub-sub kategori ni, nak cari apa, debt ke, investment focus ke, apa lagi. Nak tengok overview saja ke pun boleh. Nampak overview ni dia terus pergi pada sebenarnya dia dah ikut. Susunkan ikut ASEAN apa. Ikut apa lagi? South Central America apa. Ini semua data yang tengah live ni. Nampak yang bergerak-gerak ni. Nampak? Dia blinking-blinking tu dia data yang live. Kalau saya klik home. Interface ni saya tak risau sangat sebab yang web ni dia orang kata user friendly sikit. Okay. So dekat sini nampak ni. Ada lagi nampak? Country region, ada lagi boleh pilih. Ikut industri pula. So selalu student cari juga ikut industri ni. Ikut industri ni apa? Industri ni nak ikutlah dia punya macam tadi tu lah. Nampak? Dia punya layout dia sedikit berbeza industri ni. Yang ini jangan risau. 1D, 5D, 3M ini sebenarnya 3 bulan, 6 bulan, year to date, 1 year, 5 year, 10 years. Okay? Okay? So dia ada dekat sini, tunggu sekejap, nampak. Sebab dia data live, jadi dia akan ambil masa sikit untuk dia displaykan data tu. Okay, tunggu sekejap, nampak. So kat sini kita boleh ubah juga. Boleh ubahlah. Hanya untuk serta narrowkan lagi ikut country, region dan sebagainya. Okay. So dekat sini nampak, saya klik je bagian financial, kita boleh pergi pada industri. Lebih details, teknologi saja ke? Lebih kepada healthcare saja ikut segmen sektor lah. Okay. Ini lebih memudahkan compact to data strip. Tetapi ada juga di mana keadaan pelajar bila dia buat assignment group ni biasanya kena bekerjasama lah. Dia ada tiga orang, katakan satu group tu ada enam orang. Tiga orang perlu cari data dekat data stream. Tiga orang perlu cari data dekat icon. Dia kena bekerjasama antara satu sama lain. Sebab memang data ini saling memerlukan. Sebab ada setengah tak ada dekat icon. Ada setengah ada dekat data stream. Sebab year of coverage perlu diingat. Di dalam icon, sometimes dia hanya bagi dalam sampai 15 tahun je paling lama. Lepas tu awak semua macam, alamak nak cari lebih lama ni, 20 tahun lagi kat mana? Kena patah balik pergi dekat data stream. Okay. Okay, tu ada Cik Ismail bagi tips-tips juga tu. Okay. Seterusnya, okay, ini saya pergi balik pada form. Okay. Okay, kita pergi pada apps tadi. Nampak dekat sini. Kalau saya klik, sebenarnya dia dah pergi-pergi pada sini. So katalah screener ni ataupun ada setengah ni nampak dekat analytic calculation, dekat charting. Dia dah ada dah group-group dia ni. Nampak? Kalau company, data apa yang nak. Kalau sekiranya, macam saya mention tadi, anda nak jadikan benda tu scrub dicari macam bookmark, nampak yang tanda plus ni. So, kliklah tanda plus ni, add to my apps. Jadi, dia akan pergi pada yang, awak klik je my apps, dia akan duduk dekat depan. Tak adalah pergi dekat-dekat sini. Nampak? Katalah saya nak cari lagi country and region ni, saya nak biar dia duduk di depan. Saya tekan tanda plus ni. So, saya pergi dekat my apps, nampak tak ada duduk lah. Tadi tak ada. Ada macam bookmark lah. Okay. Setakat ni ada soalan sebelum kita nak try cari dekat dalam icon. Ke dia yang first time tengok interface icon ni. Okay. Ada soalan? Ada soalan? Tak ada?
Okey. Setakat ni okey okey. Okey. So kalau tak soalan, saya nak tunjukkan okey dekat bahagian search or enter a command ni kita boleh masukkan nama company boleh, apa saja yang kita nak cari. Katalah saya nak cari ini kita orang pernah cari juga dulu. Ini antara nama company yang antara top lah. Okay. So kalau tak nak juga, kita boleh cari. Nampak? Saya cari tentang Air Asia. Ada Air Asia X juga. Ada lagi Thai Air Asia nampak? Dia punya sub-sub-sub tu memang ada sub-kategori dia. So saya klik Air Asia Group Berhad. Sekejap. Ya Syahira. Syahira tanya apa Syahira? Oh, first time. Okay. Tapi itulah saya cakap kalau assignment ni biasanya kalau orang dapat orang nanti bagikan. Mungkin ada orang akan cari data kat data stream, ada yang menggunakan icon. Okay. So dekat sini, dia akan bagi overview dulu. Adalah dia punya data-data dekat sini dan sebagainya. Dia ada business summary. Cerita sikit lah company ni tentang apa. So kita pergi pada news and research. Nampak dekat news-news yang ada. News tu pula dia ada banyak-banyak kategori. Nampak? Ikut tarikh, hari dan sebagainya. Okay. Kemudian ada lagi sebenarnya ni. The news monitor. Ada tak yang dekat social media monitor? So, boleh klik nanti setiap satu-satu section ni. Okay. Kemudian kita pergi pada price and charts. Okay. Price and charts ni. Ada lagi bawah tu kita boleh tengok dia punya sales dia. Dia punya price history. Dan sebenarnya dekat sini anda boleh lagi buat editing. Nak buat editing apa, ikut spesifik hari ke sebagainya, just click update saja. Dia mudahlah sebab dia kalau awak dah tahu apa awak nak cari, awak boleh terus buat editing dekat sini. Okay. So seterusnya kalau saya pergi pada financial. Financial ni menarik juga. Saya klik pada financial. Okay, ni soalan yang selalu student tanya. Saya nak annual report. Saya nak annual report Air Asia ni. Perlu ke pergi website dia? Semua tak perlu. Sebab dekat sini, okay, dekat sini dekat bahagian income statement ni, okay, saya nak tunjuk magic dia. Nampak tak yang ada biru ni? Okay, kadang-kadang student accounting dia tanyalah macam mana dia kira revenue dia. Kalau saya klik, saya punya mouse di bahagian 6,297 ni, dia ada bagi. Dia kira macam mana. Klik je tanda plus ni. Nampak? Ini dah kiraan dia. Ini pelajar accounting business tahulah. Macam mana dia boleh dapat. Okay. Cuma yang saya nak tunjuk dekat sini, kalau orang selalu tanya, saya nak sebenarnya nak tengok detail lah. Sebenarnya perasan tak dekat pakaian source ni ada warna biru. ARS. Okay. Kita klik. Kalau saya klik nak tunjukkan. Nampak tak dia tengah buat apa? Nampak tak kat sini dia tengah bagi annual report tahun bila? 2016. Sekejap. Annual report panjang ya. Kena tunggu sekejap. Okay, ada soalan sebentar dia tengah display. Kalau kita tengah aktif guna, orang yang baru masuk boleh guna di persamaan, adakah dia masih boleh kick atau dia hanya boleh kick kalau biasanya kalau anda tak idle, maknanya tak guna dalam masa beberapa minit, orang tu boleh kick awak lah. Itu yang dia akan tekan sign in. Dah ada orang, dia akan keluar prompt dekat orang tersebut, orang yang kedua tu. Dah ada orang guna ID password ini. Kemudian maknanya awak akan terkick lah daripada yang awak tengah guna tu. Saya kata kan pergi toilet lah, pergi makan sekejap ke, tu yang saya minta. Kalau tak guna, sign out kan. Okay. Boleh? Boleh tak kita export data ke Excel? Boleh. Tak ada masalah. Boleh. Ni saya nak tunjuk dulu. Annual report. Nampak? Daripada sini, ini ada punya annual report. Ini keraplah student tanya mana nak cari annual report. Jadi nak kenalkan ni yang selalu berpantun-pantun tu. Jadi kat sini klik je lah download. Download dia akan download the whole annual report tu. Sebab saya tengah pilih 2016 tadi. Okay. Saya tengah pilih 2016 tadi. Okay. Kalau kata saya nak annual report yang paling terkini. Okay. So kita pergi je lah. Kita boleh adjust ni sebenarnya. Daripada sini kita boleh tengok layout. Kat sini nampak tak dia punya tempo period dia tu annual. Sebenarnya kat sini anda boleh pilih. Nak quarterly ke. Nampak dia tengah ubah ni. View dia nak apa. Terpulang lah. Okay. Nampak dekat sini. Nampak 2020. Nak pilih lagi. Okay. Year growth dan sebagainya. Dan kita boleh ubah lagi dekat sini. Nampak. So, saya klik tanda yang macam screw tadi. Tadi macam ni kan. Kalau saya klik advanced option. Nampak. Dia ada lagi sub-sub kategori dia. As reported ke, nampak? Boleh tukar currency terus, tak payah pening-pening. Dia apa lagi?
Okay. Scaling dia apa? 1000 million. Number of period. Sebenarnya saya cuma nak nampak. Ingat tak tadi saya mention. Data stream dia ada paling limit sampai 20 tahun. Ha, jadi bermakna lepas daripada itu macam mana? Kena tengoklah dekat dalam data stream. Okay. So katalah saya pilih. Saya ubah saya nak tengok last 20 periods. So jangan lupa kalau awak dah buat adjustment, dah buat editing, tekan update view. Okay. Terus sekejap. So dekat update. So daripada sini saya boleh terus import masuk ke dalam Excel. Nampak di sebelah kanan ada button download to Excel. Kita boleh terus download. Ha, nampak dia dah terus buat dah ni. Buka je. Kak Di, sorry nak tanya. Ni tak payah install yang macam ikon tu kan? Tak perlu. Kalau tak nak install pun boleh. Sebab dia web-based kan? Ya, betul. Ni web-based. Dia ringan sikit lah. Okay, tak, tak berat sangat. Alright. So tadi. Okay, thank you. So Syahira, nak export tadi, dia boleh, boleh terus buka sajalah. Sekejap eh, sebab tadi saya tak tutup. So saya buka new sheets. Sekejap. Ah, korak tu. Sekejap eh. Sekejap. Korak tu pula. Sekali. Sekejap. The file corrupted. Click yes. Sekejap. So dia akan buka apa yang kita export tadi ke dalam Excel kita. Nampak macam ni lah bentuk dia. Okay, okay. Boleh, boleh, boleh. Dia boleh export. Tak ada masalah. Dia ada, as long as ada button Excel tu boleh export. Okay. So saya nak tunjuk juga dekat seterusnya dekat sini. Ini juga soalan yang selalu orang tanya. Orang tanya company ni siapa dia punya officer? Siapa dia punya board directors? Apa dia punya background? Apa qualification dia dan sebagainya? So dekat bahagian sini sebenarnya. Dekat overview. Kita boleh tengoklah ni ESG. Dia dalam dia punya, kalau sekiranya ada yang mencari data macam ni lah. Nampak? Dia punya background apa dia ni? Oh, Datuk Kamaluddin ni apa background dia? Kita klik je yang biru tu. Ingat eh, yang biru ni dia akan bawa anda kepada page satu lagi untuk dia detailskan tentang sesuatu data ataupun information yang anda nak cari. Nampaklah ni. Dia bila jadi chairman, bila ni, bila dia ni, bila dia sambung kontrak dan sebagainya semua ada. Okay? Untuk ownership ni pula, ni lebih kepada ownership summary, shareholder dia siapa dan sebagainya. So dekat sini lah. Okay. Oh, yang export tu. Okay, saya pergi balik pada overview. Tadi dekat financial study, saya pergi dekat income statement. Kalau anda ada buat adjustment apa-apa, tepi sebelah kanan ni ada Excel. Ada lambang Excel. Betul-betul. Cik Ismail ada bagi tips dekat situ juga. Terima kasih Cik Ismail. Tak payah pergi company website lah. Company website ni kadang-kadang kan dia punya layout dia tu pun macam sikit pening kan. Kadang-kadang dia tak disclose pun. Benda-benda macam tu is very PNC. Tetapi dalam ni apa data yang relates dengan company yang ada. Macam contoh macam ni ratios, overview. Okay, dia punya risk dan sebagainya. Okay. So dekat sini apa saja data yang anda cari. Boleh nampak Excel tu memang duduk diam-diam dalam ni. Excel tu memang duduk diam-diam dekat dalam ni. Okay. Dia memang dah ada dah. Okay. Sekejap eh. Tutup dekat satu Excel ni. Okay. Itu kalau kita nak terus export lah. Sekejap. Okay, saya nak tunjuk juga seterusnya. Kalau nak cari, ini antara yang selalu juga sering dicari oleh pelajar. Okay, FTSE. FTSE ni apa? FTSE ni ah, pelajar bisnes mesti tahu kan? FTSE apa? FTSE apa? FTSE 100 index ni. Nak tengok Malaysia bursa saham apa semua, so dekat sini lah. So kalau saya klik FTSE index. Okay, so dia ada dah dekat sini. Okay. Top 100 company yang termasuk dalam bursa saham ke apa ke, semua ada dekat sini. Kalau saya nak cari FTSE Bursa Malaysia ke apa ke, sebenarnya tadi kalau saya type je FTSE, dia dah bagi dah. Nampak? Malaysia FTSE Bursa Malaysia. KLCI Price Index. Okay.
nampak dia dah bagi dah kat sini Malaysia punya. Ni yang ada terpapar di bursa saham KL tu lah. Okay, so kat sini pun sebenarnya kita boleh adjust. Nampak? Apa je yang ada kat sini dia boleh adjust ikut kategori, ikut segmen dia dan sebagainya. Nak paparkan semua dah ke, tak nak paparkan semua ke. Okay, nampak? Pusat Malaysia ke, Central Bank Malaysia, Department Statistik punya data. Mana dia dapat data tu pun boleh. Kat sini pun boleh pilih lagi. Okay? Nampak? Semua dekat sini dan kita pilih update saja dan kita boleh straight tekan kepada. Nampak dekat sini sebenarnya, ini lebih kepada dia punya layout lah. Dan kat sini dia juga sync dengan data stream charts. Kalau saya klik nampak dekat sini ya. Launch data stream chart. Dia akan terus pergi link kepada data stream charts tu pula. Sebab ingat tadi chart-chart kita kan semua dekat dalam data stream. Okay, kita boleh klik show table. Bawa kepada satu page lagi. Okay. Lambat dan group. Hai, nampak ni. Kalau tak jadi ni, try klik lagi sekali. Boleh? Icon boleh ke cari data bank terus macam data stream tadi? Boleh? Kat sini kita kena guna apa? Kita kena guna screener. Screener yang saya tunjuk ni. Okay, kita pergi pada screener pula. Nampak tak kat sini? Dia dah buat apa? Dia ada satu page. Nampak dia ada bagi juga macam mana nak step by step. Lepas ni tekan apa. Dia dah bagi. Pada mereka yang first timer, jangan risau. Dia akan bagi step by step. Okay, so sebab tu saya dapat tips ni pun daripada pelajar juga. Dia kata guna screener ni. Okay, kita boleh adjust column. Kita boleh terus export ke dalam kita punya Excel. Yang ini yang bagusnya. Nampak kat sini kita currency boleh ubah siap-siap. Katalah kita saya nak ringgit Malaysia. Okay. Tapi ni kena bersabarlah sebab kita nak satu-satu detailkan apa yang kita nak. Okay, so dekat sini saya pilih Malaysia ringgit. Okay. Kemudian saya nak data apa? Nampak? Ingat tak selalu orang nak cari active company, inactive company yang dah bankrupt ke apa? Hanya nak paparkan apa saja, so terpulang. So awak boleh pilih dekat sini. Okay? So bila saya pilih dekat sini, dia dah memang akan bagi current screen template dan sebagainya. Dia tak bagi same lagi. Tapi kita boleh seterusnya, kita boleh add. Saya nak add apa? Okay, tunggu sekejap. Nampak? Dia sama macam konsep data stream tadi. Katalah sebenarnya saya nak Asia. Okay, sebenarnya saya cuma nak apa? Katalah Southeast Asia saja, ataupun kalau katalah nak selected, saya cuma nak Brunei, Indonesia, ataupun yang ini saya pilih South Eastern Asia. Okay, bila saya dah done, saya klik je lah done. Okay, nampak kan? Dia tengah buat ni, dia tengah merangka apa yang saya nak cari. So, saya nak cari apa lagi? Okay, nampak? Dia akan minta anda filter sebab kalau tak nanti result ni akan nampak beribu-ribu nanti. Nampak dia dah bagi tahu banyak. Okay. So dekat sini kita cari lagi data apa yang kita nak cari. Okay. Yang mana ada add ni anda boleh add kan. Okay. Mungkin ada data lain. Okay. Katakan saya tak nak. Saya nak pilih market. Market punya cap ni. Okay. So dekat sini sebenarnya yang penting awak tahu nak cari data apa. Dia macam mana dia nak displaykan dan sebagainya. Ini lebih spesifik sikit lah nampak. Industry name, kita boleh terus pilih. Industry saya cuma nak industry healthcare saja. Saya cuma nak compare dengan information technology. Dua ni saja. So saya klik call done. So done tu nampak tak? Dia tengah buat dia punya row by row apa yang anda nak cari. Nampak? Dia baru cari baru satu ni sebab tu dia suruh kita filterkan error betul-betul. Kalau tak ni banyak ni nak cari. Apa lagi? Price growth, price earning dan sebagainya. Ini kalau anda dividend yield. Kalau anda nak buat comparison, gunakan screener tu. Screener ni yang membantu sebenarnya. Okay, ini saya main tekannya sebab saya bukannya expert sangat term-term dia ni. Cuma kita tahulah nak play around dengan apa yang data yang kita nak cari. Okay, boleh? Screener ni sangat helpful in terms of nak buat multiple orang kata data dan sebagainya. Okay, apa lagi saya nak tunjuk sekejap saya nak tunjuk satu benda tadi. Okay, katalah dekat sini. Okay, saya hidupkan Evernative icon ni. Okay, saya sign in. Okay, saya nak tunjukkan ada satu part ni. Sekejap. Tak ada password yang sama, dia kena password yang lain. Sekejap. Okay, kita nak cari apa lagi dalam icon ni?
exchange rate pun boleh. Okay, kita cari lah kat sini. Exchange rate, FX guide dan sebagainya. Exchange rate Malaysia. Ini sebab saya tak tahu kan, saya main type je. Pun boleh juga. Daripada home, and then bolehlah cari exchange rate. Okay. Oh, di dalam. Pendek dia FX, Foreign Exchange Homepage kalau nak cari kata tukaran dan sebagainya. Yang period tu sebab annual quarterly dia ada ke untuk aggregate. Aggregate tu apa? Dia ada daily apa semua boleh. Kalau kita and yang mana ada annual dengan quarterly, dia memang state annual quarterly. Kalau kita lebih detail terpaksa guna data stream time series tadi. Untuk di, daily untuk kalau yang dalam icon ni. Dia ada annually dengan quarterly. Kalau tak ada, memang kena buka dia di dalam data stream. Okay. Sekejap. Saya nak tunjukkan ada satu function ni. Sekejap. Sekejap, saya sign out dulu. Okay. Saya buka. Okay. Saya buka yang. Okay, saya masukkan ID sekejap. ID yang tadi yang sama jugalah. Okay. Macam. Ini berbeza dengan web tu lah. Dia memberatkan sikit. Tapi sebenarnya apa yang kita nak cari tu, interface dia sama je. Cuma dia duduk dekat dalam kita punya komputer tu. Desktop. Sebab tu kita saya panggil dia icon desktop. Langganan ni sampai bila? Baru renew hari tu. Biasanya sampai hujung tahun lah. Sampai hujung tahun sebab bahagian yang betul. Sampai hujung. Bila Cik Ismail? Kalau tak silap saya dia Disember. Hujung tahun. Tapi biasanya kita akan buat 2 tahun renew lah. Tapi bergantung pada bajet juga. Kalau duit ada 2 tahun lah. Kalau tak annual kita akan renew. Bergantung pada penggunaan. Sebab tu pentingnya pelajar guna. Kita dah langgan banyak-banyak mamahali. Tapi kalau orang tak guna, nanti usage rendah. Itu yang kita risau tu. Okay. Sekejap saya buka sekejap. Saya nak tunjuk ada satu function tadi. Patah pula. Okay, kat sini kat atas ni sama je. Kita boleh masukkan any keywords yang kita nak. Patah pula. Dia sikit lambat lah kalau yang icon desktop ni. Nampak eh, saya nak type pun tak boleh lagi. Okay, part 20. Okay, setakat ni saya rasa tak ada soalan. Cik Ismail boleh letak evaluation form kot dekat dalam chat. Mungkin all the way ada yang nak tanya soalan ke. Wan Diana. Ya? Yeah? Tadi yang screener tu dia ratio tak ada eh? Ratio dia dekat yang mula-mula kita cari tadi. Yang dekat balance sheet dengan income statement tu je lah. Ya. Kalau daripada screener tu kita tak boleh tarik ratio tu. Awak kena tengok dia duduk dalam group apa. So mungkin ada dekat dalam tu sebab by right screener tu dia boleh buat multiple punya data financial data. Itulah sebabnya kalau yang guna income statement dengan balance sheet tadi kita dia kena go by satu-satu company kan. Betul. Kena tengok dia duduk dalam grup mana. Sebab kadang-kadang dia ada duduk dalam tu tapi kita tak tahu dia belongs to which kategori dalam field-field dia tu. Okay. Nampaklah pula lah benda ni. Sebab saya dah try online pun tak boleh buka lagi, nampak ada pusing je. Tu yang icon desktop ni dia sedikit berat lah. Tak boleh nak type. Sebab tu penting macam Cik Ismail cakap tu. Penting untuk pelajar gunalah. Lecturer guna sebab untuk menjustifikan langganan kita tu. Okay. So FX. Sekejap eh. Nampaknya.
compare dengan web-based tadi, better guna web-based kan, nampak kat sini nampak ni. Pecinta nak tunggu dia, nak displaykan data tu. Nampak apa tu? Dia tanya lagi password. Ah, sakitnya hati. Sekejap eh. Recording Cik Ismail akan bagi. Okay, so secara overallnya itulah penggunaan ikon dan juga data stream. So kita boleh nampak perbezaan ikon desktop ni macam mana, lambat sedikit. Ikon web tu dia lebih smooth sikit. Data stream dia terus dengan Excel dia punya tarik data tu kan. Okay, sesi ni dia rekod Amalina. Nanti kita akan share siapa yang join data stream. Dah penuh ke grup tu? Dah penuh je. Okay. Saya try. Saya nak tunjuk ada satu. Nampak dia tak boleh dah. Sakit hati dah. Sakit hati dah, tak boleh masuk dah. Tidak ada orang masuk ke. So kalau ada mungkin ada student ke yang mungkin lepas tu ada masalah ke dan sebagainya, boleh saja nanti tulis dekat ruangan chat group WhatsApp kita tadi. Okay, Cik Ismail dah letak dah. So itu sedikit sebanyak untuk sekejap saya nak jumpa juga ni, tak puas hati. Sikit sebanyak. Try ni sekali eh. Saya nak tunjuk satu benda ni. Dia dah keluar ID password. Itu ada limitation dia. So biasanya kena betul answer lah. Mungkin kalau assignment group tu, kalau katalah anda ada 8 group, jalan 8 group, cari pada pukul 2 petang tu. Carilah. Mungkin ada yang guna pagi, ada yang cari data tengah hari. So untuk kita kompromi ID dan password yang limit tu. Okay. So saya rasa saya dah cuba cover antara feature-feature penting yang ada di dalam data stream dan juga icon. So harapnya sesi ni membantu kepada semua. Semua dah isi ya, borang evaluation, dah isi attendance semua ke? Nanti saya lah tak masuk pula awak punya statistik tu. Ramai tadi masuk 170 lebih tadi awal-awal tadi. Okay. Link latihan apa? Yang ini akan masuk dalam statistik kelas kemahiran maklumat. Kalau kita buat sesi latihan pangkalan data bersama publisher, yang itu masuk jam latihan. Okay, time series sama tak dengan panel data? Awak kena buka. Buka dulu, dia punya interface dia sama tak? Ada tak untuk masukkan year, daily dan sebagainya? So, dia dalam tu kadang dia ikon ni kita kena explore, buka satu-satu-satu baru kita nampak. Syahira. Saya dah tak boleh masuk dah ni. Dah ada orang masuk dah nak tunjuk. Saya nak tunjuk currency ni. Currency punya function. Saya tak boleh masuk dah. Okay lah, dah tengok MYR punya function ni. Okay. Okay, dah 4.20, ada soalan lain-lain? Nak tanya ke? Assalamualaikum. Saya ada satu soalan. Kan kalau dekat data stream tadi kan kita daripada yang countries, kita pergi kat Malaysia tu, lepas tu kita kecilkan lagi pergi kat equities ke, lepas tu kita nak cari apa ke, macam NPL ke semua tu kan. Tapi yang dekat ikon ni kan, tadi dia pergi kat countries dia. Tapi boleh kecil-kecilkan lagi ke? Ke dia just memang just country? So macam tu saja. Dia susun, dia ikut segmen tau. Kalau dalam ikon ni, sebab dia kan web-based punya interface. So dia memang dah group kan. Dalam country, apa yang ada. Kalau industri, dia duduk dalam tab lain pula. Jadi sebelah kiri tu ada class asset yang kita boleh pergi tu details lagi. Sebab dia sebenarnya dia lebih user friendly lah. Kalau dalam icon tu dia macam besar, kecil kan. Dia pergi next step. Tapi dalam icon ni sebenarnya dia dah letak semua dalam tu, cuma kita kena tahu dia duduk dalam tab yang mana. Class asset ke, ataupun kalau kita nak type dekat search tadi pun boleh. So dia punya lebih pada interface dia lah, layout dia. Okay. Saya tu kena try tengok. Nanti saya cuba gadek-gadek. Terima kasih. Okay, sama. Ada lagi soalan? Siapa lagi seorang tadi? Saya dah dulu nak tanya. Puan. Ya, salam. Sorry Puan. Kalau untuk yang attendance tu, bahagian modul tu satu password. Apa password dia?
Tak tak, yang dekat attendance yang isi bahagian modul tu kan? 102 online database. Okay, okay. Thank you Puan. Okay, sama. So gunanya nanti walaupun ID password dia limit, lepas ni boleh contact chat with librarian dan lain sekali saya ingatkan pada semua supaya tidak share ID dan password ni dan pastikan sign out dan juga offline lah. Okay, kalau tak gunalah. Ada soalan lagi nak tanya? Tak ada, tak ada soalan. So kalau tak ada soalan, boring evaluation, attendance dah settle. Terima kasih kepada semua yang sudi meluangkan masa selama hampir 2 jam juga sesi ni. 2 jam juga untuk data stream dan juga icon. Jadi kalau ada sebarang pertanyaan, boleh saja tanya di WhatsApp yang telah Cik Ismail createkan. Terima kasih sekali lagi pada yang bertanya. Semoga anda berjaya jumpalah data tu. Kalau tak jumpa tu mesti ada something yang mungkin terms dia ke tak betul. Tu boleh contact kita lah sebab kita pun bukanlah expert setiap satu apa yang dalam ni. Macam saya cakap tadi, limitation kita sebab saya bukan background business, tapi saya cuba jugalah untuk membantu anda semua. Okay, kalau ada soalan saya stay lah dulu. Nak stop recording ke Cik Ismail ke kejap lagi? Kalau tak ada soalan boleh stop recording lah. Okay, tak ada soalan, betul tak ada soalan? Okay, saya akan stop recording lah sebab dia nak save pun ambil masa nanti kan? Okay, terima kasih kepada semua yang sudi hadir. So, berjumpa nanti 2 Jun untuk sesi yang bersama pelajar international pula. Okay, untuk yang WhatsApp group Puan Di, nanti kalau ada yang chatting nak minta bantuan governor, nanti Puan Diana pun akan bantulah dalam group WhatsApp tersebut. Okay, so kita akan cuba. Terima kasih Puan Di atas presentation yang baik, kongsian yang sangat bermakna. Thank you very very much. Okay. See you on 2 Jun. Okay, jumpa lagi. Salam Ramadan, selamat Hari Raya di Fitri dan jaga diri masing-masing. Oh, dia nak minta attendance list. Terima kasih, Puan. Sama. Boleh share baliklah attendance list tadi. Terima kasih, Puan. Selamat Hari Raya. Selamat Buster. Assalamualaikum. Salam.